Apakah maksudnya tadi formula yang nak digunakan oleh kerajaan campuran membuat persepadanan semula adalah yang lebih pada RM100,000 dia akan pecah. RM150,000. Uh, ha, lebih RM150,000 dia pecah. Dan yang bakal mendapat laba paling besar adalah parti daripada PH. Tama DAP. DAP. Bagaimana dengan UMNO, Bu? yang berada dalam kajian campuran ni apa benefit yang UMNO dapat daripada persepadanan semula ni UMNO ni kalau tengok pada perangkaan yang ada mm -hmm. UMNO boleh berebut empat kursi saja. daripada persepadanan yang Di, tadi. ya daripada 57 kursi tadi dapat saya dah je. saya dah sebut mm -hmm. dua kursi daripada uh, Hulu Selangor mm -hmm. pecah jadi dua Kapa. pecah jadi dua empat mm -hmm. the rest keseluruhan yang lain adalah kawasan yang dikuasai oleh DAP, PKR dan Amanah Jadi UMNO Kalau dia menyokong ini Saya tak tahulah apa Orang boleh namakan kepimpinan-kepimpinan UMNO Kalau menyokong perpecahan ini Kerana dalam keadaan sekarang pun UMNO hanya ada 20 kursi di Semenanjung 5 di Pahang 5 di Negeri Sembilan 1 di Wilayah 2 di Perak 7 di Johor dua 20 sahaja. 6 tu di Sabah. Di Semenanjung ini. Dalam noh hanya ada 20. Dan kalau pecah empat kursi itu. Kursi di dalam penguasaan. Perikatan Nasional. Perikatan Nasional Dan, dan belum tentu Amnoh boleh dapat lagi. Saya rasa kalau bertanding pun dia kalah nanti. <laughs> <laughs> uh, jadi. Kalau. Hmm, Amnoh menyokong. Amno menyokong. Dalam tulisan saya ke. Hmm. Itu saya jelas. Kata hmm. kalau Amnoh menyokong. Orang Melayu boleh menganggap... UMNO adalah pengkhianat... Bangsa Melayu lah. Tak tahulah kalau dah... Dia digula-gulakan dengan... Bagi 4-5 kursi UMNO ke tambah... Sebab... Mereka dapat 53... PH. Di mana DAP dapat 30... 16 dapat uh, PKR... 7 dapat kepada... Amanah. Mungkin dia bagi ke UMNO 5-6 kursi... Di mana-mana yang... UMNO boleh menang hmm. kalau UMNO pun boleh termakan dengan umpan gitu saya tak tahu lah apa hmm. presiden UMNO ni berfikirlah dengan timbalan hmm. Ini tak tahulah orang macam Lokman Adam boleh terima saya rasa mungkin boleh terima oh, presiden UMNO yang sekarang ni tu pun bong, bong latih juga kan <laughs> Tidak tahu <laughs> sekarang ni Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi yeah, yeah, Pertukaran yeah. junior Pertukaran yeah, yeah, yeah. ketika di dalam PMUM Kalau saya salah Lepas yeah. kepimpinan Bung di PMUM yeah. Zahid yang sambung kan? Ya yeah, dia kebetulan menjadi Romant saya masa ah, saya, saya lagi <laughs> <tulis> <laughs> saya. Jadi saya tengok dia budak baik lah Dia lepas izudin punya sekolah agama Sekolah agama Watak dia baik Budak baik saya dalam buku saya pun tulis Zahid ni uh, Pelajar yang baik masa itu Ha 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 jadi saya bincang dengan Hisham, bawa dia dalam uh, surat khabar mahasiswa negara. Kita orang dia satu surat khabar uh -huh. yang sangat berpengaruh, uh -huh. yang agak kritikal terhadap kerajaan. masa di masa itu, uh -huh. termasuk terhadap kerajaan. Uh -huh. Jadi dibentuk dia melalui uh, mahasiswa negara bersama uh -huh. uh -huh. Kamudin Said yang uh -huh. jadi lecturer UKM uh -huh. sekarang. Apa nama ini Zahid. Jadi dibawa Zahid bertanding Tahun 75 mm. 74, 75 Dia bertanding Di UM Di UM lah di bawah ha. Bawah lambang kita orang lah Dia buat sendiri juga Dia tidak pernah jadi anggota kelab hmm. Tak yang layak lagi lah Dia, dia rumit saya Saya bawa Bentuk dia sebagai Kelompok menjadi kelompok berpengaruh di dalam hmm. sudut politik di lah. hmm. Dan akhirnya dia menang. Dan bila Isyam minta saya menjadi presiden sambung untuk 74-75, hmm. jadi saya pun tidak bersedia Isyam mengambil alih uh, presiden dan Zahid dilantik sebagai naik presiden. Oh. It, atas dokongan kelas sosialis. Maksudnya pun zaman Isyam Nirai Zahid Hamidi ni dekat juga eh? Ya, dulu. Okey, bom kita kembali pada topik kita. Uh, persepadanan semula kawasan pilihan raya ni apakah akan memungkinkan kelahiran perdana menteri daripada DAP? Uh, saya baca itu bergantung pada selera kepimpinan DAP lah. Okey. Sama ada dia nak pada PRU 17, PLU 16, PRU 18 bergantung pada dia sebab Mm -hmm. dengan uh, persepadanan semula DAP memperolehi 30 kursi tau dia, kursi dia sekarang ada 33 tak campur di Sabah Sarawak mm -hmm. Sarawak dia ada 5 Sabah dia ada 2 dia tak campur dia mm -hmm. ada kalau dicampur dia ada 40 sekarang mm -hmm. di Semenanjung dia ada 33 mm -hmm. kalau Persepadan semula dia dapat 30 Dia jadi yang terbesar nanti Dia ada 66 Uh, PKR akan menjadi 40 40 lebih uh, Amanah jadi 15 Di part 1 lebih, kurang PKR Jadi Kalau dicampurkan DAP Campur dengan Sarawak Sabah Dia sudah ada 70 kursi Sekiranya persebatanan semula, semula dibuat Kalau dicampurkan party, eh? Ya kalau dicampurkan uh, DAP Campur dengan PKR ada 45 DAP ada 63 Campur uh, Amanah 15 Di Semenanjung ni dia sudah ada 123 Kalau kita campurkan HUSI Andaikan Sabah Sarawak tidak bertambah mm -hmm. HUSI di HUSI di Malaysia akan menjadi 254 okay. Sabah Ada 21 kursi parlimen Sarawak Ada 31 Sabah 25, Sarawak 31 Pertambahan yang baru jumlah 154, kita ada 254 Kursi okay. parlimen hmm. Di mana kita melihat uh, Kalau dicampurkan kursi Seluruh yang diperolehi oleh PH ini dia ada 132 kursi okay. daripada 254 maknanya untuk dapat simple majority to form government membentuk kerajaan hanya memerlukan 128 kursi daripada okay. 254 kursi sedangkan tiga parti ini saja sudah ada 132 kursi maknanya PS sudah tidak perlu lagi kursi daripada GPS. GPS, Sabah. Sabah, DRS, dia tidak perlu sokongan. GPS, dia tak perlu mendapatkan sokongan. Dia sudah boleh form gambar. Dan UMNO lagi lah dia tak perlu. UMNO masa itu bergantung pada diri lah. Kalau dia kata kau terjun lah dengan labu-labu, lah. Presiden pun terjun lah dengan timbalan dia. <laughs> Sebab dia sudah boleh membentuk tanpa perlu mana-mana parti politik lagi. Sebab itu saya katakan penentuan siapa akan jadi Perdana Menteri ditentukan oleh oleh DAP. DAP. Okay. Dalam konteks ini, ha, konten. saya percaya DAP paling lambat pada pelan raya ke-18 dia akan menjadi mengambil orang dia menjadi Perdana Menteri paling lambat eh paling lambat